Ya Allah, berlindung sama Allah Ta'ala. Kalau ada pemimpin yang begini, ya Allah, binasakan ya Allah. Asal selamat agama kami ya Allah. Ya, baik. Kemudian, itu pemimpin yang zalim ya, mencabut orang, ikutkan dia punya agenda dia, ikutkan apa cara dia. Dua golongan penghuni neraka. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sifani min ahli an-nar lam arahuma qaumun ma'hum siyatun kana bil bagari yadribuna bihan nas wa nisa'un kasiyatun ariyatun mumilatun ma'ilatun rusuhunna kasnimatil bukhdil ma'ilah la yadkhulna al-jannata wa la yajidna rihaha fa inna rihaha la yujadu min masirati kada wa kada. Ini kita cakap tadi. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada dua golongan yang akan menjadi penghuni neraka, naudzubillah min dzalik, berlindung. Jaga diri kita, jaga anak isteri kita, jaga keluarga kita ya. Keduanya belum pernah aku lihat. Tu zaman Nabi tidak ada. Lepas zaman Nabi mula ada. Zaman sekarang dah banyak ada. Iaitu apa? Pertama, golongan penguasa yang mempunyai cambuk bagaikan ekor sapi yang digunakan untuk memukul orang ramai. Penguasa ada cambuk. Cambuk ni bukan cambuk cemeti. Cemeti, cabuk bukan cemeti zahir saja. Dengan kuasanya tu, kalau zaman Firaun dulu betul-betul pegang cabuk, pukul, kerja, bikin piramid, kerja, angkat batu, kerja. Zaman sekarang dengan kuasanya tak kurang. Cuma tak cabuk dengan cabuk fizikal saja, cabuk dengan kekuasaan. Tak ikut cakap ini, akan aku payahkan hidupmu. Mesti semua orang kena bikin begini, semua orang kena cara begini. Cabuk. Kalau tidak, orang kena berbilai-bilai badannya, berbilai-bilai kehidupannya, berbilai-bilai segala apa mata pencariannya. Semuanya dicabuk dengan ini, dipaksakan orang dengan untuk benda-benda yang bukan-bukan, dengan kezalimannya. Dengan kezalimannya. Semua dipaksa. Pasal tidak akan ditindak begini, tidak akan ditindak begini. Allah, termasuk pemerintahan dalam sudut agama sekalipun. Dalam sudut agama sekalipun ya, setengah-setengah tempat bahkan apa majlis agamanya sendiri mengeluarkan fatwa yang tidak-tidak, yang bukan-bukan. Seperti fatwa hari Jumaat, macam-macam cara semuanya sekarang. Ada sembahyang sebelum waktu, apa semua tu. Dipaksa, siapa tak ikut akan ditindak. Cambuk, kau ni kena pemerintah yang zalim. Orang kafir dah tentu, kau pulaknya. Guna dengan asal-asalan COVID, macam-macam fatwa yang aneh-aneh keluar. Macam-macam fatwa yang aneh-aneh keluar. Tak ikut, dicambuk. Tak ikut, cambuk. Setengah tempat, tak boleh zikrullah pun lepas sembahyang. Zikrullah lepas sembahyang, kalau ada muat benda bid'ah, akan ditindak imamnya, akan dipecat, akan diapa semuanya begitu. Setengah-setengah tempat pulaknya. Sekarang ni macam-macam hal. Kita syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan Tuhan pelihara kita ya. Kita masih dalam keadaan banyak selamatnya. Syukur alhamdulillah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Setengah tempat harapkan pagak makan padi. Harapkan jabatan agamanya merosakkan agama orang. Orang-orang apa lagi? Ini dah orang alim cakap, ini dah mufti cakap, ini dah cakap, ikut sajalah. Yang faham, yang tak faham akan ikut, dicambuk ikut, suka dicambuk ramai-ramai. Yang faham agama tak boleh tidak nak cakap macam mana tangan kaki terpasak di bumi, tangan terikat ke langit. Allah, susah kalau begitu. Itu nama fitnah dalam agama ya. Cambukkan orang ikut arahan dia. Ya Allah, berlindung sama Allah Ta'ala. Kalau ada pemimpin yang begini, ya Allah, binasakan ya Allah. Asal selamat agama kami ya Allah. Ya, baik. Kemudian itu pemimpin yang zalim ya, mencambuk orang, ikutkan dia punya agenda dia, ikutkan apa cara dia. Yang kedua ialah apa dia? Kedua, perempuan yang berpakaian tapi bertelanjang. Itu kita bilang. Berpakaian tapi bertelanjang. Mereka linggang-lingguk waktu berjalan. Betul tak? Ini semua masuk telanjang ya. Semua masuk telanjang. Maknanya berpakaian tapi jalannya linggang-lingguk. Betul tak? Sekarang orang pakaian tapi joget atas pentas. Nanti kita sebut satu-satu ya. Mengayunkan bahu. Kepala mereka bagaikan bonggol punuk unta. Sebab itu ya, sanggul parasnya gini. Lelaki-lelaki tak sanggul, orang perempuan sanggul. Parasnya gini ya.
Sanggul awak lebih tinggi daripada paras kepala, makruh. Kalau koyak layak sombong, hukumnya haram. Ha? Sebab itu kita tengok kebanyakan orang Melayu, mak-mak kita dulu, sanggulnya rendah ke tinggi? Kebanyakan orang kita dahulu, kan masa zaman mak kita kan sanggul. Sanggulnya tinggi ke rendah? Kebanyakan orang Melayu rendah ya. Sebab orang Melayu semua hukum. Orang Melayu semua tasawuf, orang Melayu semua pegang Syafi'i ya. Kebanyakan sanggulnya rendah. Yang sanggul-sanggul tinggi kebanyakan siapa? Mem-mem. Kan sanggulnya tinggi. Queen-queen. Ha? Lagi sanggul tinggi siapa? Nyonya-nyonya baba. Dia memang bukan orang Islam. Ha? Sebab tu saya punya sombongnya pakai baju kebaya macam kita. Sanggulnya tinggi. Sanggulnya tinggi. Ha, pakai sanggul tinggi tu tanda sombong ya. Oi. Kaum ibu. Pakai tudung lah. Kau nak ikut contoh ustazah-ustazah yang salihah. Jangan ikut contoh setengah perempuan-perempuan Bahrain, perempuan-perempuan Abu Dhabi. Semua tu setakat Arab tapi tak faham hukum. Pakai selendang, pakai abaya sanggulnya dan pakai selendangnya lagi sanggul betul-betul macam unta. Kita tengok ini yang Rasulullah sebut. Tertonjol sanggulnya. Sebab kalau tak sanggul besar, pakai selendang tak cantik lepi. Lepi. Yang ada tahan dia punya serkup dalam tu ada sanggul palsu dia tu, ada siap sanggul dia. Rendah tak apa. Tu kena buat cantik lah, tak apa, diharuskan. Tinggi tak bagus. Yang ada tinggi sekali dan pakai selendangnya betul-betul macam ponok unta. Kalau dah macam unta nak bikin apa? Dia sembelih saja sudah. Kalau ikut pesen unta, betul ya. Itu kalau maaf cakap ya, perempuan-perempuan setengah di Dubai, Abu Dhabi itu semua kita tengok Allah setakat Arabnya saja tapi tak pegang hukum ya. Tinggi sanggulnya besar, pakai selendang lagi. Wah cantik kalau jalan dengan tometnya tu. Tutup muka. Tapi jalannya tu punya gayanya betul Nabi dah bilang. Tu tanda-tanda perempuan angkuh kalau sanggulnya tinggi. Kalau sanggul tinggi tu tanda angkuh ya. Tanda angkuh kalau sanggulnya tinggi, apa tu tanda dia angkuh. Angkuh. Tak boleh ya. Itu orang Melayu kebanyakan sanggulnya rendah ya. Sanggul pun ada hukum ya. Kalau di Hadramaut paling takut mak andam. Dia kalau nak hiaskan pengantin, dia punya tanya dengan mak pengantin. Abah Nur datang tak? Diundang tak? Abah Nur isteri Habib Umar. Dia tak peduli. Kalau pengantin datang tengok disanggulkan tinggi perempuan pengantin dengan makeup yang tak senonoh semua. Astagfirullah, mak andam. Sana ada mak andam juga. Anak saya nak kahwin sana tanpa mak andam. Semua booking mak andam semua. Ada macam kita semua. Mak andam, ini hari dia kahwin, dia berkat. Kau pakaikan dia gini macam pun tak senonoh, macam perempuan apa. Dengan sanggul dia tinggi. Dengan pengantin juga masukkan dalam. Make up balik semula, lunturkan ini, pakai balik semula, simpelkan sikit. Boleh make up, harus sama perempuan pulaknya. Pengantinnya bukan orang lelaki, tengok perempuan aja. Tapi yang macam ini tak mau. Mak andamnya kena bising. Masukkan balik. Turunkan sanggulnya, rendahkan sanggulnya, ubahkan make upnya, rapikan pakaiannya. Baru keluarkan balik, sandingkan balik. Wabah kau datang mak andam paling takut. Kadang-kadang pengantinnya nak gaya-gaya sikit kan. Pesen gini mak andam, kayak gitu. Wabah dah datang tak datang, berani jugalah. Kalau datang, aku tak berani, takut-takut tahu assalamualaikum. Kadang-kadang kalau bukan Wabah pun Wabah lain pun kena komplain juga. Begitu. Hadramaut masih gitu lagi ya. Hadramaut begitu ya. Jangan apa, kalau ada babah jangan pakai sanggul tinggi-tinggi begitu. Dia suruh buka ketika itu bawa masuk balik pengantin. Dengan sanding masuk dalam balik, mereka balik keluar dah simple lah, dia sederhana. Cantik-cantik jugalah, kita tahu nak tak pernah nampak. Sebab pengantin kita tak pernah nampak. Katanya cantik-cantik juga. Cuma tidak melanggar syarak. Ya. Sampai begitu ya. Pengantin pun tak kasih can dia. Sanggulnya tinggi semuanya gitu. Berpakaian tapi telanjang. Kedua golongan ini tidak akan masuk surga dan tidak akan mencium harumnya. Kerana apa? Takat begitu saja haram ke? Itu terbit daripada angkuh. Orang kena cakap dengan cakap dia. Salah tak salah hukum Tuhan, itu lain cerita. Hukum aku yang pegang tampuk, aku yang cakap, kau kena dengar cakap aku. Siapa engkau? Kau sendiri hamba Allah Ta'ala. Jangan angkuh sangat. Allah Ta'ala dendam kau tak cium bau api, tak cium syurga. Na'udzubillah. Jauh. Sungguhnya bau haruman syurga itu sudah tercium sejak perjalanan yang sangat jauh. Perjalanan 500 tahun dah boleh bau syurga. Bermakna awal-awal dia dah jatuh cemplung dalam api neraka. Na'udzubillah. Satu pemerintah yang zalim ikut cakap dia, bukan ikut hukum Allah, ikut cakap dia. Yang kedua, perempuan yang sombong, yang angkuh ya, tak menjaga cermat. Betul ya. Perempuan berpakaian tapi telanjang.
Kita boleh nampak sepanjang zaman berpakaian tapi telanjang. Dahulu berpakaian tapi telanjang. Bajunya apa? Singkat. Abi Alwi bin Tahir mengatakan baju kebaya tu haram. Kalau kebaya yang zaman yang kita dulu boleh longgar, kebayanya pakai pesak. Baju yang baju kurung, baju kebaya sama pesin. Zaman dahulu ya. Kemudian kebaya-kebaya yang zaman-zaman 50-an tu, zaman cerita Madu 3 punya style, semua tu haram. Semua tu. Berpakaian tapi singkat. Berpakaian tapi singkat. Miniskirt apatah lagi, nampak betis, ada nampak paha, semua tu haram. Berpakaian tapi telanjang, singkat. Berpakaian tapi telanjang, tak singkat, tutup semua. Tapi jarang. Pakai kain kasamaimun, pakai kain organza. Kasamaimun tu apa? Kain net. Pakai kain kasamaimun. Tak pakai lining. Orang zaman dulu tengok cerita Madu 3 punya pesin. Sekarang aku tak tengok lah, kita tengok dah Madu berapa. Zaman dulu kita tengok ya. Pakai baju kebaya, kadang-kadang pakai baju kebaya liningnya dalam aja. Sikit aja liningnya. Tangan-tangan semua tak lining. Tangan-tangan tak lining. Semua daring tau orang dulu. Tahun-tahun 70-an semua gitu ya. Na'udzubillah min zalik. Pakai baju. Bajunya baju kurung, baju Melayu. Tetapi pesinnya kok tak lining sejarang-jarangnya. Pakaian tapi telanjang. Yang ada tidak singkat, tidak jarang, tapi ketat meletet. Seperti apa yang naik basikal tu? Aku tak faham, kau naik basikal kau mesti kena pakai ketat-ketat tu, kenapa? Dah kau naik basikal tengah-tengah jalan, orang lelaki-lelaki semua boleh tengok engkau. Seketat pakai selendang, tapi baju ketat, t-shirtnya ketat, seluarnya ketat, kayak nangka kena bungkus. Allah, haram. Pergi exercise saja baju ketat, pergi pasar dengan selek ketat, semua tu ketat. Sama ada jarang atau singkat atau ketat. Pakaian tapi telanjang. Sekarang ada hukum lagi, pakaian tapi telanjang. Berpakaian tetapi akhlak macam perempuan telanjang. Kadang kita tengok TV, tengok terperanjat, dikenakan ustazah tau. Kan ustazah ada siapa di interview. Selendangnya bukan yang dapat, tapi ada bunga-bunga lah, selendangnya ada manik-manik. Silakan untuk menenangkan lagu dengan pakai jubah, dengan pakai baju labuh ya, dengan pakai baju labuh, dengan pakai selendang juga bergoyang-goyang gini depan jantan. Astagfirullahalazim. Akhlak engkau macam mana? Berpakaian tapi akhlak macam konon-konon. Sekarang saya jadi artis yang berubah, dah dakwah. Dakwah tinggalkan kegiatanmu. Tinggalkan kegiatanmu. Bukan setakat dakwah tu maknanya kau dah pakai tudung saja. Belum. Kena tinggalkan. Yang nama pakaian itu bukan hanya menutup aurat, menutup marwah. Dah berubah sekarang. Pakai tudung. Tapi nyanyi masih begini-gini lagi. Begini-gini atas pentas. Lenggok. Jalan lenggok aja dah tak boleh. Ini lagi lenggok atas pentas dengan bau, dengan linggang, dengan apa semua tu. Memang Nabi dah cakap semua tu. Pakaian tapi telanjang. Pakaian tapi akhlak macam perempuan telanjang. Ada lagi macam mana? Yang perempuan telanjang sekarang baru saya tengok lagi. Saya tengok dekat ada gambar internet orang hantar, orang tunjuk perasaan LGBT. LGBT itu kan apa, orang-orang ahli maksiat ya. Suka zina, suka liwat semua tu. Wah, kami ada hak asasi manusia. Kami ada hak. Tunjuk perasaan di KL yang tolong angkat spanduk akak tu pakai selendang punya orang. Kau tolong minta support untuk orang mengesahkan zina, mengesahkan liwat tu bikin apa? Kau pakai aurat, tutup aurat, tapi kau support orang kegilatan orang telanjang. Kau sama dengan orang telanjang. Almar'u ma'a man hab, man tasyabbah bi qaumin fa innahu minhum. Seorang tu dihimpun bersama orang dikasihi. Seorang siapa menyerupai satu kaum, dia sebahagian daripadanya. Kau minat support orang-orang ahli telanjang, engkau pun sebahagian daripada orang telanjang. Walaupun kok yang pakai tolong support, ingatkan yang support, yang tunjuk perasaan tu orang-orang Cina ke, Keling ke ya, orang Islam. Dan orang Islam pulaknya pakai tudung. Alamak, aku nak bilang buka tudung kau, tak boleh pula berdosa. Tapi pakai tudung, support, angkat sepanduk. LGBT, human right. Macam aku nak tangkap, masukkan jail aja. Begitu. Astagfirullahaladzim. Berpakaian tapi telanjang. Pasal kau support kegiatan orang-orang telanjang. Na'udzubillah min zalik ya. Nabi cakap semuanya betul ya. Nabi gayakan lenggok-lenggok jalannya, bahunya lenggok-lenggok. Tak boleh. Tak tahu malu. Tak tahu malu. Tak mahap ya. Dah pakai tudung pun belum tentu bagus ya. Kalau kau masih gatal lagi jalannya, masih dengan orang lanang tak ada, dengan orang laki-laki tak ada segan silu ya. Masih cakapnya gitu. Tak mahap. Adab orang perempuan kau cakap dengan laki-laki,
Kalau ada perlu sangat cakap laki-laki, tolong cari perantaraan. Dan kalau perlu cakap dengan laki-laki, tolong umpamanya lah nak tanya kemusykilan ke apa, tak ada nak laki-laki nak tanya, ataupun nak pakai orang perantaraan, malu ke apa, nak cakap direct sama ustaz ke, nak tanya sama qadi ke, nak tanya sama apa, kena tertib. Tak boleh sewenang-wenangnya, ustaz saya nak tanya, ustaz tak boleh. Ustaz, maaf ustaz dia, saya nak tanya. Kena, kalau boleh aku tak tanya, tapi boleh buat kerana terdesak, kerana keperluan. Saya ada masalah ustaz, ada nak tanya begini ke apa ke, nak minta pandangan ke apa. Tapi dengan tertib, jangan menampilkan begitu ya. Jangan menampilkan begitu. Nah, begitu juga kalau jadi ustazah, dia jemputkan ceramah ke apa semua. Kalau ceramah jangan gaya-gaya. Jangan apa, begitu hadirin, begitu sidang jemaah, begitu semua tu. Tak boleh. Kena kalau di kalangan wanita semua suka hati kau. Di kalangan wanita semua tu tidak menjadi apa semua ya. Boleh ya. Apatah lagi kalau ada ustaz lain dalam ceramahnya, tak boleh. Kau kena tertib tertibnya. Tertibnya. Nak appear in TV, nak appear di mana semua tu. Kena, kalau boleh tak appear, jangan appear orang perempuan. Tak kurang jemaah anda kalau anda hanya dengan wanita. Permata tu harganya mahal. Tidak boleh didedah sana sini semua ya. Kalau perlu tampil yang ada kemungkinan awak dipandang oleh laki-laki, tolong tundukkan, tolong cakap pun tak ada gaya. Sidang hadirin sekalian, sidang jemaah yang sedang menonton, marilah kita mengajar bab puasa. Ya hadirin, mari kita mengajar dalam bab puasa hari ini. Tak boleh, ustazah tak boleh lenggok-lenggok, walau ustazah sekalipun ya, tak boleh. Ini cakapan Nabi. Jangan ikut gaya-gaya orang yang tak bagus semua itu ya. Terlenggok-lenggok depan laki-laki. Kalau anda di kalangan perempuan semua, suka hatilah gaya orang perempuan cakap macam mana, kita pun tak tahu ya. Kalau orang gaya orang perempuan. Kalau anda ada kemungkinan dipandang oleh laki-laki, kena jaga tertib lagi, nak kena begitu. Kalau boleh jangan sampai terpandang lagi bagus ya. Kalau sampai ada kemungkinan, janganlah anda berlenggok-lenggok. Ini Nabi cakap ya, bukan daripada saya ya. Jadi yang tulen, ini bukan pasal nak komplain anda, tidak, wahai wanita, wahai ustazah, kita sayang anda, kita muliakan anda orang ahli agama, dan kita nak anda pure sepure-purenya. Kita nak anda elok seelok-eloknya. Kita nak anda senonoh sesenonoh-senonohnya. Supaya anda pun tidak terikut dengan gaya-gaya yang lain. Yang perempuan yang bukan-bukan tu memang dah begitu. Yang remang rambut, yang berjoget atas pentas tadi dah tentu. Anda jangan ya, begitu sekali ya. Begitu ya. Semuanya sama begitu. Kena hati-hati kalau orang perempuan yang perlu tampil, yang kemungkinan adalah laki-laki, kena, kalau boleh jangan tampil. Kalau perlu tampil pun tundukkan, cakap pun rendahkan. Ada macam selamba saja. Ustaz, saya ni nak tanya hukum, saya nak tanya kemusykilan. Alamak, kita yang jadi ewah. Ewah tu apa? Tak kena gaya. Tak kena gaya, tersegan-segan begitu ya. Macam tak ada segan silu, padahal dia perempuan. Begitulah, semoga Allah Ta'ala tetapkan iman kita, insya-Allah.